Hai semua, anda bersama saya Wan dalam segmen Just Talk. Okey, dan pada hari ini atau pada petang ini saya ingin membicarakan tentang suatu topik yang agak santai, iaitu topik yang bernama cara menangani konflik semasa berkomunikasi atau berinteraksi. Dan seperti mana kita semua tahu, konflik adalah sesuatu yang lumrah yang sering berlaku dalam kehidupan seharian kita. Namun apa yang membezakan diri kita dan orang lain adalah cara kita menangani konflik tersebut. Dan pada petang ini kita akan melihat cara-cara untuk menangani suatu konflik atau cara-cara untuk memahami sesuatu konflik atau sesuatu konteks perbicaraan. Okey, dan kenapa sering berlakunya konflik adalah kerana seringkali kita sebagai manusia kita akan ada salah faham tentang pendapat yang diutarakan oleh seseorang. Okey, dan salah faham ni berlaku apabila dua orang yang berbeza mempunyai dua pendapat yang berbeza yang tidak dapat mencari satu common ground. Okey, ini yang menjadikannya berlakunya salah faham atau masalah dalam suatu interaksi. Okey, dan cara untuk menangani masalah ini adalah first of all kita perlu semasa kita berinteraksi kita perlu memahami konteks perbicaraan seseorang. Okey, dan contohnya apabila seseorang yang menyatakan pendapat mereka tidak kira sama ada dalam WhatsApp group atau dalam secara bersemuka, sebelum kita memberi reply kita perlu berfikir apa yang cuba disampaikan oleh individu tersebut. Apakah maksud di sebalik ayat-ayat atau maksud di sebalik perkataan yang digunakan oleh individu tersebut. Okey, sebab kadang-kadang perkataan yang digunakan tidak akan reflect the original maksud tentang suatu konteks perbicaraan. Okey, kadang-kadang orang tend to use words that specifically can't describe a situation. Mereka akan menggunakan perkataan yang senang untuk mereka guna, dan ini mungkin akan menyebabkan berlaku kesalahfaham sebab kita tidak dapat memahami keseluruhan konteks perbicaraan mereka. So first of all, sebelum kita reply kepada seseorang atau sebelum kita ingin menyatakan pendapat kita tentang sesuatu konflik, kita perlu memahami perbicaraan seseorang, konteks perbicaraan seseorang sebelum kita memberi reply kepada mereka. Okey, dan bagaimana kita dapat melakukan adalah kita perlu read between the lines. Okey, read between the lines bermaksud selalunya kita akan just membaca begitu saja. Contohnya dalam WhatsApp group, kalau ada kawan menghantar suatu mesej, what we do lah, kita akan membaca sekali pintas dan kita akan cuba untuk menghantar reply. Lagi-lagi apabila berlakunya masalah, apabila berlaku konflik, apa yang selalu kita buat, kita akan ada suatu pendapat untuk menegakkan kebenaran daripada perspektif kita. Kita tidak akan berfikir atau mempunyai pemahaman untuk memahami konteks perbicaraan seseorang. So at the last, apa yang berlaku apabila kita tidak memahami apa erti sebenar atau maksud sebenar yang cuba disampaikan oleh seseorang, ini akan menyebabkan berlakunya konflik yang lagi besar. Sebab apabila berlakunya masalah, tendensi orang untuk menjadi emosional adalah tinggi. Okey, so bagi saya semasa kita mengalami suatu konflik, kita perlu berfikir secara logik dan rasional sebelum kita memberikan pendapat. Okey, ini merupakan isi kedua adalah berfikir secara logik dan rasional. Berfikir secara logik dan rasional sebelum kita memberikan pendapat kita atau sebelum kita berinteraksi. Ini disebabkan apa? Kita sebagai manusia, actually I usually refer human as an emotional being. Sebab tanpa emosi, manusia adalah sama. Memang tak ada fungsi lah tanpa emosi. We will just be as a robot. Macam robot je kita jadi. So emosi adalah the basic fundamental of a human being. Okay, jadi maka semasa kita berbicara, kita perlu mengenepikan faktor emosi dan just gunakan logik dan rasional untuk mempertimbangkan idea seseorang. So semasa kita berfikir secara logik dan rasional, ini akan memberikan satu pandangan yang luas atau satu pandangan yang tepat tentang konteks perbicaraan seseorang. Kita dapat memahami perspektif yang mereka nak sampaikan dan kita juga dapat memahami maksud di sebalik perkataan-perkataan yang digunakan. Okey, so itu kedua lah, be logic and rational.
Okay, so kenapa kita perlu lebih logik dan rasional adalah kalau kita berfikir sebelum kita bercakap secara logik. Contohnya saya ada satu kemuskilan tentang satu fakta yang disampaikan oleh seseorang, apa yang saya akan tanya, okay, what are you trying to see in this context? Dalam ayat ni apa yang anda cuba sampaikan? Itu kalau saya berfikir secara logik. Kalau saya menggunakan emosi, apa yang saya akan melenting terus. Oh tak, apa yang kau cakap ni salah. Okay, so bagi pendapat saya, berfikiran secara logik dan rasional akan dapat memudahkan kita untuk menyelesaikan suatu konflik. Okay, itu kedua. Okay, dan ketiga adalah we rather need to focus on the problem solving rather than just nak fikir siapa yang betul dan salah. Selalu apa yang menjadi masalah utama adalah tidak kira dalam suatu hubungan atau dalam suatu organisasi adalah people tend to kebanyakan masa kita sebagai manusia nak menampakkan diri kita bahawa pendapat kita hanya pendapat kita adalah betul. Okey, kita tidak akan melihat kepada masalah tersebut. So apa yang saya sampaikan adalah dalam usaha menangani suatu masalah atau konflik, kita perlu fokuskan kepada masalah rather than just fokus kepada siapa yang betul dan salah. Okay, ini mungkin boleh dipraktikan dalam suatu relationship. Sebab dalam satu relationship, tolak ansur adalah perkara yang amat besar dan cara kita menangani masalah adalah amat besar. Contohnya, selalu apa yang menjadi masalah adalah apabila ada dua orang dalam suatu relationship berinteraksi yang mempunyai dua perspektif yang berbeza, yang mempunyai dua background yang berbeza, mereka akan tendensi untuk mereka menyatakan bahawa seandainya pendapat saya yang betul adalah tinggi. So ini yang akhirnya menjadi masalah disebabkan keegoan dua individu. Ini akan menjadikan dia lagi masalah besar. So untuk mengelakkan problem tu daripada menjadi lebih besar, kita perlu berfokuskan untuk penyelesaian masalah rather than just fokus untuk siapa yang betul dan salah. Itu ketiga. Okey, dan keempat adalah meletakkan diri kita dalam tempat seseorang, dalam perspektif seseorang sebelum kita membicarakan atau memberikan idea atau pandangan kita menentang pandangan orang lain. Okey, dan selalu apa yang menjadi masalah konflik adalah apabila seseorang itu memberi pendapat mereka dan kita tidak setuju tentang pendapat orang lain, kita akan terus memberikan pendapat kita atau kita terus akan melenting atau marah. Itu yang hari ini menjadi masalah besar. So untuk menangani masalah konflik tersebut, we just need to apabila seseorang itu memberikan pandangan mereka tentang suatu perkara, apa yang kita perlu adalah kita perlu tenang, just be cool, berfikir secara rasional. Okey, meletakkan diri kita dalam perspektif mereka, dalam tempat mereka, dan tengok, kenapa individu tersebut kena bercakap begitu, why can't he tell like this, kenapa dia kena interpret this situation in that way, why. So kita perlu memahami, meletakkan diri kita dalam tempat mereka dan try to understand the context of the perbicaraan. So saya rasa 4 perkara inilah yang dalam pada khidmat saya, 4 perkara ini kalau kita follow mampu menyelesaikan apa jua masalah yang kita hadapi sebagai manusia atau insan biasa. Okey, dan itu saja pada petang ini atau untuk pada hari ini. Jumpa lagi anda pada episod yang akan datang. Thank you. Peace.